Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hadi beri bayangan akan berundur, siapa bakal ganti? Wah, Hadi akan bersara. Hadi bersara daripada politik dan ini senarai yang bakal menggantikan Hadi. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang telah memberi bayangan bahwa beliau akan berundur dari jawatannya berdasarkan faktor kesihatan. Ekoran itu, pensyarah Universiti Malaysia Terengganu Yusri Ibrahim melontarkan persoalan. Sama ada kepimpinan parti tersebut perlu kekal di tangan ulama atau profesional apabila PAS mengadakan sidang muktamarnya pada bulan September. Apakah adakah Presiden PAS perlu kekal daripada jalur ulama atau figura profesional contohnya Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar Sesuai untuk jawatan tersebut soal Yusri. Saudara, cuba senaraikan siapakah um, pengganti hadiah pada hemat anda terbaik untuk PAS supaya PAS boleh keluar daripada Kepompong yang selain kali dikatakan tidak membawa kemajuan. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa saya nak perkenalkan kepada anda satu produk. Ini bukan ubat, ini Transfective for Life. Produk ini meningkatkan daya imun badan kita dan membantu kita sembuh daripada semua jenis penyakit. Ini masanya untuk anda bertindak, pergunakan waktu yang ada. Secara ringkasnya, kita kena penyakit karena daya imun badan kita yang lemah. Kita kena penyakit karena daya imun badan kita yang bodoh. Daya imun badan kita yang bodoh menyerang diri kita sendiri. Tapi dengan peningkatan di imun badan kita, kita akan sembuh total daripada dalam. Imun badan kita melawan penyakit daripada dalam, bukan daripada luar, tapi daripada dalam. Jadi, saudara-saudara sekalian, itu sebabnya Anda perlu mendapatkan produk ini sesegera yang mungkin. Jadi, saudara-saudara sekalian, ekoran itu, pensara Universiti Malaysia Terengganu melontarkan persoalan. Sama ada kepimpinan parti tersebut perlu kekal di tangan ulama atau profesional. Pada pendapat Anda sekalian, adakah Anda memilih pas patut dipimpin oleh ulama atau profesional? Seperti antaranya yang boleh dicadangkan ialah Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Pertembungan di antara golongan ulama dan profesional bukanlah sesuatu yang asing untuk PAS pertembungan pada tahun 2015 membawa kepada penubuhan amanah. Meskipun pemilihan parti hanya akan berlaku pada bulan September, beberapa tokoh dari kumpulan ulama sudah pun memberikan amaran dalam bentuk gelaran terhadap kumpulan profesional. Ha, jadi pas mengambil peluang kononnya nak mencucuk sini sana berkait dengan pemilihan PKR walaupun juga ikut sama, tengoklah nanti. Semasa pemilihan PAS pada September, apa yang akan jadi kalau um, Hadiah Wang letak jawatan bersara daripada politik kita tengoklah nanti apa yang jadi pula dengan PAS baru anda tahu. Saudara-saudara <laughs> sekalian, mantan Ketua Dewan Ulama PAS Pahang Mukhtar Senik, menggelar kumpulan lawan sebagai lanun dari dalam pas manakala seorang lagi Ahmad Dusuki Rani mendakwa kepimpinan ulama ini akan sering diganggu oleh syaitan-syaitan di kalangan manusia dan jin penyandang timbalan presiden Datuk Tuan Ibrahim tuan man tidak dilihat sebagai berwibawa untuk memacu kumpulan ulama di dalam pertandingan ini kerana Beliau hanya mempunyai sarjana dalam bidang dakwah yang diperoleh dari UKM. Dalam kalangan naib presiden dan tiga pemimpin, Samsuri dari kumpulan profesional manakala Datuk Idris Ahmad dan Datuk Nik Muhammad Amar mempunyai latar belakang pendidikan agama. Jadi sebelum ini, saudara-saudara sekalian, apa yang akan berlaku? Sebelum ini Jibon kini Lanun dan setan pula sedang ganggu kepimpinan ulama PAS. Ini satu perkara yang menarik. Sila tinggalkan komen anda tentang isu kali ini. Pada pendapat anda siapakah yang akan menjadi pemimpin ataupun pengganti kepada Presiden PAS? Siapa agak-agak yang boleh dijadikan pemimpin PAS? Ada yang mencadangkan paling bagus ialah. Um, Dokter uh, Dr. Sam daripada Terengganu, Menteri Besar Terengganu. Layakkah lagi PAS dipimpin oleh ulama semata-mata ataupun perlu diambil alih profesional? Sila tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Tular sekarang di media sosial, Mahadir Hasud Rafizi keluar PKR. Betulkah ini berlaku? saya rasa tiada yang mustahil. Bayangkan saudara-saudara sekalian, Mahadir tokoh politik yang paling licik, yang paling penuh, penuh dengan perkara tersembunyi, tiba-tiba coba nak rekrut Rafizi, reformis muda, otak strategi PKR, gila kah? Tapi dalam politik apa saja boleh jadi. Ramai yang percaya Mahadir tengah cuba menghasut Rafizi keluar PKR. Ramai yang percaya seperti itu dan tidak salah untuk kita huraikan pada hari ini. Kenapa sebenarnya Mahadir nak sangat Rafizi ikut beliau? Saya akan ulas kepada anda untuk melihat kemungkinan-kemungkinan itu. Tapi sebelum itu izinkan saya berkongsi dengan anda ini produk for life transfer vector. Ini bukan ubat. Ini bukan ubat. Ini ialah produk yang anda cari-cari. Saya jamin inilah produk yang anda cari-cari. Anda ditemukan dengan izin Allah. Anda ditemukan dengan produk hebat ini. Ini adalah produk yang meningkatkan daya imun badan kita untuk sembuh daripada pelbagai semua jenis penyakit. Secara ringkasnya, kita kena penyakit kena imun badan kita yang lemah. Kita kena penyakit kena imun badan kita yang bodoh. Tapi dengan peningkatan daya imun badan kita, kita sembuh daripada semua jenis penyakit. Dengan peningkatan kualiti dan kepintaran imun badan kita, kita jadi sembuh daripada semua jenis penyakit. Ini masanya untuk Anda mengubah gaya hidup Anda, mengubah corak hidup Anda, apabila Anda sembuh daripada semua jenis penyakit. Macam-macam penyakit boleh ditangani dengan produk ini, dengan peningkatan daya imun badan Anda. Jadi, Pergunakan waktu yang ada, jangan bertangguh-tangguh lagi. Cepat dapatkan produk ini. Ingat, masa itu tak pernah tunggu Anda. Bagi mereka yang sakit, masa adalah nilai yang paling mahal dalam hidup Anda. Bukan duit, duit boleh dicari, kesehatan sukar untuk diperoleh. Cepat dapatkan melalui nomor yang tertera, dan saya jamin ini adalah peluang akhir untuk Anda semua. Baiklah saudara-saudara sekalian. Kenapa Mahadir enak sangat rafizi? Mahadir sebenarnya nak sangat rafizi sebab dia perlukan tokoh muda yang ada fakta dan pengaruh generasi muda. Perikatan nasional terlalu bergantung pada sentimen. Mahadir perlukan think tank ke baru. Rafizi pula adalah bekas Menteri Ekonomi popular bijak dengan data. Mahadir tahu Rafizi bukan pengampu. Tapi mungkin boleh jadi al terakhir untuk tumbangkan Anwar. Apa umpan Mahadir kepada Rafizi? Mungkin dalam bentuk jawatan. Mungkin dalam bentuk kuasa. Mungkin dalam bentuk penubuhan parti baharu. Mahadir mungkin terfikir untuk menjanjikan. Platform bebas tanpa kekongkongan Anwar. Ruang pemimpin Memimpin gerakan ekonomi orang muda, dan mungkin juga mahadir menawarkan dana dan sabut sistem untuk gerakan baru. Rafizi Rafizi mungkin kecewa dengan Anwar, tapi adakah kecewa cukup kuat untuk Rafizi berpaling arah? Saya rasa Rafizi tidak akan berpaling arah walaupun dihasut dengan apa sekalipun jawatan dengan apa sekalipun tawaran daripada siapa yang ada di dunia ini. Adakah Rafizi akan tergugat? Ada tanda-tanda Rafizi semakin dingin dalam pikir. Tetapi tidak akan pernah Rafizi mengkhianati Anwar Ibrahim. Tidak diberi peranan utama selepas PRU. Ini bukan satu perkara yang biasa-biasa. Rafizi masih belum buat gerakan keluar. Dia diam penuh makna. Diam Rafizi lebih menakutkan dari serangan terbuka. Mahadir tahu ini peluang terbaik untuk beliau meneguk di air keruh. Kalau Rafizi keluar, apa jadi? Pikir akan berpecah lagi. Kalau Rafizi keluar, krisis kepercayaan dalam anak muda timbul. Mahadir akan dapat aset besar, strategi dan credibility. Tapi Rafizi juga akan hilang jiwa reformasi jika bersama Mahadir. Keluar dari PKR bukan saja soal strategi tapi soal prinsip. Bolehkah Rafizi buang sejarah perjuangannya begitu saja? Saya rasa tidak. Mahadir tengah mencari senjata terakhir dan mungkin dia nampak Rafizi sebagai peluru paling tajam. Tapi adakah Rafizi sedia digunakan atau dia akan buktikan bahawa tidak semua orang boleh dibeli? Saudara Adakah kau rasa Rafizi akan termakan hasutan Mahadir? Komen di ruangan komen, jangan Rafizi, jangan termakan hasutan Mahadir. Kalau kau masih percaya dia setia pada reformasi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda.